terima kasih Dato' Pengerusi dan juga Yang Berhormat Menteri. Yang saya rasa sekarang kita ada masalah terhadap pengambilan kaki tangan awam di PBT, kerana walaupun pegawai di PBT itu mungkin mereka ada kepakaran di bidang-bidang tertentu, tetapi mereka hanya dapat berkhidmat dalam PBT itu. Saya tahu itu pihak berkuasa tempatan, local government. Saya hanya nak bangkit itu masalah. Tapi bagi PBT officer, mereka boleh diletak di parlimen, bank negara, lepas itu di kerajaan negeri dan sebagainya. Dan kerajaan boleh transfer mereka bila dia perlu mengikut kepakaran mereka, dan bila nak naik pangkat boleh hantar mereka ke sana sini. Cadangan saya ialah, bolehkah kerajaan fikir kita bagi PBT, local government, kerajaan tempatan ni, kita bukakan yang peluang naik pangkat ke ataupun bidang kuasa pegawai dia yang berkhidmat di kerajaan tempatan, mungkin misalnya di TPKL ini, supaya mereka boleh ditransfer tau. Sekarang masalahnya ialah kalau mereka diambil oleh TPKL, whole life di TPKL, whole life MPPJ, whole life MPSJ, dia boleh ditransfer mungkin ke Kementerian Kerja Raya, mungkin ke Kementerian yang lain. Tapi dengan cara ni, kita lihat mereka hanya dalam satu close service ini. Saya, cadangan dan persoalan saya ialah, bolehkah Yang Berhormat Menteri bawa ini untuk perbincangan di JPM, supaya yang close service yang sekarang dilaksanakan di PBT itu boleh dibuka seperti PBT officer. Mereka boleh ditransfer oleh kerajaan pusat ataupun kerajaan negeri di tempat-tempat di jawatan yang pihak atasan rasa perlu perkhidmatan mereka dan sesuai dengan kepakaran mereka. Ya, inilah yang dikatakan pencerahan atau perbahasan. Kalau saya tak salah dengar, ada dua ataupun tiga soalan ataupun cadangan. Satu, dia kata boleh kerajaan fikirkan bla bla bla. Saya kata boleh fikirkan, no problem. Yang kedua, cadangan tu ialah kita akan saya akan bawa ini ke SPA nanti. Tapi setahu saya tidak ada paturan ataupun garis panduan yang mengatakan orang dari PBT ini langsung tidak dibenarkan. Tak, kemungkinan ia tidak dipraktis. Tapi no such thing as completely close. Kalau betul-betul ada orang yang betul-betul berkelayakan dan luar biasa, lebih cekap dari yang dalam PTD ini, saya rasa tak ada masalah kan. Boleh, mungkin saya boleh bantu Yang Berhormat Menteri ya sikit. Di Selangor kita ada satu pengalaman yang mana yang pihak kerajaan Selangor cuba transfer seorang pegawai kanan di satu PBT ke PBT yang lain. Tapi yang pegawai itu enggan pergi ke PBT yang lain, dan lepas tu bila kita nak laksanakan, minta dia, you kena ikut arahan kerajaan negeri, dia malah ambil kes itu ke mahkamah tau. Dan kerajaan negeri kalah kerana mengikut undang-undang, itu adalah close service. PBT adalah close service, pegawai tidak boleh dialihkan walaupun arahan itu mungkin dari kerajaan negeri. Kerana mereka rasa itu bukan dia hanya melaporkan kepada organisasi yang mengambil dia pada mulanya sahaja. Jadi ini adalah satu masalah yang saya rasa di negeri-negeri lain pun mungkin menghadapi masalah yang sama. Jadi itu saya nak cadangkan kerajaan pertimbangkan yang bukakan servis PBT. Datuk Sri Pengerusi, masalah dari segi kerajaan ialah pelantikan di PBT ini bukan dibuat melalui SPA ataupun JPA. Ia dibuat melalui PBT sendiri. Jadi kalau nak dapat peluang ditransfer ke tempat yang lain, sila biarkan SPA ataupun JPA lah rekrut. Jadi sebab saya pindah menteri, ubah undang-undang, pindah undang-undang.
perbelakan. Saya akan bawa ke SPA tengok apa pandangan dia. Okay, thank you. Yeah. Yeah, terima kasih.